Hai semua, selamat kembali ke SKC Sunday School. Cikgu harap semua sihat dan baik ya. Okey, mari kita teruskan pengajaran untuk hari ini. Kita mulakan dengan doa pembukaan. Mari kita doa bersama-sama. Terima kasih Tuhan Yesus bagi hari yang indah ini. Terima kasih Tuhan untuk pengajaran Sunday School hari ini. Kami berdoa agar kami dapat belajar dan memahami-Mu lebih lagi Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Okey, mari kita teruskan. Okey, kembali ke asas. Okey, mari kita lihat apa yang kita telah belajar setakat ini. Apakah yang kita ketahui mengenai Tuhan? Okey, kita telah belajar segalanya bermula dengan Tuhan. Tritunggal, Bapa, Anak dan Roh Kudus. Okey, kita juga belajar Tuhan peduli tentang kita. Kita belajar Tuhan itu kudus. Dan minggu lepas kita belajar penyelamatan hanya melalui Tuhan Yesus. Dan apakah yang akan kita belajar minggu ni? Mari kita lihat. Okey, apakah yang kita ketahui mengenai Tuhan? Apa tajuk untuk hari ini? Alkitab diberikan oleh Tuhan. Itulah tajuk pengajaran untuk hari ini. Okey, mari kita teruskan. Sebelum kita teruskan dengan pengajaran untuk hari ini, mari kita fikirkan, kenapa kamu perlu ke sekolah? Nak ke sekolah buat apa ya? Kenapa sebenarnya kamu ke sekolah? Untuk bertemu kawan? Okey, adakah kamu ke sekolah untuk bertemu dengan cikgu? Ya ke? Okey. Kenapa sebenarnya kamu ke sekolah? Ya, untuk belajar. Okey, bukan hanya main-main saja ya. Yang paling penting kita ke sekolah untuk belajar. Okey. Apakah yang kamu bawa ke sekolah? Banyak barang-barang dibawa ke sekolah ya. Ada pen, ada pensel, ada color pensel, pensel warna, ada pembaris, ada yang bawa bekal, ada yang bawa air. Betul tak? Dan yang paling penting, apa yang kamu bawa ke sekolah ialah buku. Apakah yang kamu bawa ke sekolah? Yang paling penting ialah buku. Okey, banyak tak buku dalam beg kamu tu? Okey, mari kita lihat. Okey, kenapa buku penting sangat ni? Okey, kerana buku mengandungi maklumat. Banyak maklumat dalam buku tau. Okey, kenapa buku penting sangat? Kalau buku mengenai haiwan, kalau kita ada haiwan peliharaan, kita boleh baca buku mengenai haiwan peliharaan. Dapatlah maklumat. Tahulah kita menjaga dia, betul tak? Kenapa buku penting sangat? Mengandungi maklumat. Kamu nak tahu tentang kereta yang terbaru, kereta yang terlaju, kamu minat kereta. Bolehlah buka buku dan baca dari buku tu. Kamu lapar, kamu nak makanan yang sedap, suruhlah mak buka buku resepi tu. Bolehlah dapat makanan yang sedap, enak, yang lain daripada lain. Semua maklumat terdapat dalam buku. Okey, buku juga penting sebab membantu kita belajar fakta. Okey, melalui buku kita dapat tahu bahawa dinosaur hidup dari masa yang lama sangat dahulu kan. Kita juga tidak perlu masuk ke dalam gunung berapi untuk belajar mengenai gunung berapi. Kita cuma perlu dapatkan buku dan
baca buku tu saja. Buku sangat penting kerana membantu kita belajar fakta, memahami fakta ya. Dapat memahami kenapa pokok tumbuh macam ni. Kenapa bunga mekar? Kenapa ada ombak di lautan? Membantu kita memahami. Okey, kenapa buku penting? Cikgu pun gunakan buku untuk mengajar. Okey, buku boleh digunakan untuk mengajar. Dan buku sangat penting kerana mengandungi maklumat yang tersimpan. Maklumat dari beratus-ratus tahun, okey, ditulis ke dalam buku, okey. Dan kalau kamu dapat baca dari handphone ataupun internet, semua maklumat itu datangnya dari buku-buku yang telah ditulis, okey. Maklumat ini tersimpan dalam buku dan dari buku barulah dimasukkan ke dalam komputer, internet, telefon, semua maklumatnya terdapat dalam buku. Diambil dari buku, okey. Okey, tiada buku, tak boleh belajar. Jadi buku sangat penting. Dan buku yang paling penting sekali ialah bukan buku cerita kamu. Bukan buku cerita komik-komik tu. Okey, buku yang paling penting, bukan buku teks sekolah, ialah Alkitab, okey? Atau kitab suci yang kita ada ya. Mari kita belajar kenapa Alkitab sangat penting. Buku yang paling penting yang kita boleh ada ya. Okey, so jadi mari kita teruskan. Okey, kita lihat kenapalah Alkitab ni buku yang sangat-sangat penting dalam hidup kita. Okey, apakah yang kita ketahui mengenai Tuhan? Alkitab diberikan oleh Tuhan. Okey, mari kita lihat dengan lebih mendalam. Okey, kita lihat beberapa fakta mengenai Alkitab dahulu ya. Okey, Alkitab diberikan oleh Tuhan. Okey, Alkitab bermaksud, okey, kitab bermaksud buku, okey. Tetapi kitab atau Alkitab atau kitab suci yang kita ada ini sangat-sangat istimewa. Okey, kenapa pula? Mari kita lihat. Okey, Alkitab ialah firman Tuhan, okey, kata-kata Tuhan, okey. Alkitab walaupun ditulis oleh manusia biasa, okey, Alkitab ini diilhamkan oleh Tuhan. Tuhan memberikan ilham kepada penulis buku Alkitab dan melalui Roh Kudus, dan barulah mereka menulis perkataan-perkataan dalam Alkitab tu ya. Okey. Alkitab mengajar kita mengenai Tuhan. Okey, Alkitab mengandungi fakta mengenai Tuhan. Apa yang disukai Tuhan, apa yang tidak disukai Tuhan, semuanya ada dalam Alkitab. Okey, ada juga Alkitab menceritakan kisah umat Tuhan. Okey, Alkitab menceritakan tentang umat Tuhan. Ingat tak cerita mereka menyeberangi lautan ni ya? Ingat tak? Dipimpin oleh Musa, okey? Orang Israel, ingat tak? Jadi Alkitab juga menceritakan tentang kasih Tuhan Yesus ke atas umatnya, mengorbankan dirinya. Jadi banyak maklumat tentang Tuhan, tentang kisah umat Tuhan dan kasih Tuhan ke atas umatnya. Okey. Alkitab juga
memberikan kita perintah, arahan, apa yang boleh dilakukan, apa yang tidak boleh dilakukan terdapat dalam Alkitab. Jadi, Alkitab juga adalah firman Tuhan. Jadi, lebih banyak kita membaca dan mengkaji firman Tuhan dalam Alkitab, lebih banyaklah Tuhan akan berbicara dengan kita. Diri kita boleh berubah, akan ada transformasi dalam diri kita. Nampak tak Arnab ni? Comel lah. Dia nakal, bila ada transformasi, dia jadi baik, dia jadi rajin, dia jadi ceria. Ada transformasi apabila kita mengkaji, membaca Alkitab. Lagi fakta mengenai Alkitab. Terdapat 66 buah buku dalam Alkitab. Alkitab ditulis dalam tempoh 1500 tahun. Lamanya. Alkitab mempunyai lebih 40 penulis yang menyumbangkan penulisan mereka ke dalam Alkitab yang kita ada hari ini, ya. Jadi sangat penting untuk kita menghargai Alkitab yang kita ada, ya. Kenapa pula? Sebab Alkitab kita yang kita ada sekarang ni bukan semudah buku cerita, buku-buku yang kita ada ni, ya. Alkitab diilhamkan oleh Tuhan, ditulis dalam beribu-ribu tahun, dan telah melalui banyak kesusahan, ya. Ramai orang yang merana dalam proses, melalui kesusahan dalam proses membuat Alkitab yang kita ada hari ini. Dan ramai orang terpaksa bekerja keras, dan berusaha untuk mendapatkan Alkitab yang kita ada hari ini, ya. Kita dapat membacanya dalam pelbagai bahasa, tetapi ini semua hasil kerja keras ramai orang, ya. Dan kita perlu sangat-sangat menghargai Alkitab yang kita ada sekarang ni. Kita dapat membaca firman Tuhan. Masa dahulu mereka tak dapat. Jadi kita perlu menghargai Alkitab yang kita ada. Sekarang cikgu nak tanya, adakah kamu mempunyai Alkitab? Ada. Adakah Alkitab kamu sekarang ni bersama kamu tak? Tidak. Kalau tak ada tu, siapa yang tak ada? Hentikan sebentar, pause. Pause video ni, hentikan sebentar video ni, pergi ambil Alkitab kamu dan datang. Lain kali bawalah Alkitab kamu ke Sunday School, ya, setiap kali, ya. Hentikan video ni sebentar dan cepat-cepat pergi ambil. Carikan Alkitab dan datang semula. Semua dah ada Alkitab. Pengajaran kita hari ini diambil dari 2 Timotius pasal 3 ayat 16 hingga 17. 2 Timotius pasal 3 ayat 16 hingga 17. Mari kita lihat. Mari kita baca bersama, ya. 2 Timotius pasal 3 ayat 16 hingga 17. Semua yang tertulis di dalam Alkitab diilhami oleh Tuhan dan berguna untuk mengajar apa yang benar, untuk menegur dan membetulkan apa yang salah, dan untuk mengajar orang supaya hidup menurut kehendak Allah. Ayat 17. Dengan Alkitab, orang yang mengabdikan diri kepada Allah dapat dilengkapi dengan sempurna untuk melakukan segala macam pekerjaan yang baik. Apakah maksudnya? Mari kita lihat dengan lebih teliti. Kita mulakan dengan ayat 16. Mari kita baca semula lagi satu kali. Semua yang tertulis di dalam Alkitab diilhami oleh Tuhan
dan berguna untuk mengajar apa yang benar, untuk menegur dan membetulkan apa yang salah, dan untuk mengajar orang supaya hidup menurut kehendak Allah. Okey. Diilhami oleh Allah. Maklumat dalam Alkitab dipilih oleh Tuhan, diilhami olehnya. Setiap perkataan, ayat, fasal dan buku di dalam Alkitab sangat-sangat penting. Setiap satunya diilhamkan oleh Tuhan, dan Tuhan hendakkan ayat-ayat tersebut, perkataan-perkataan tersebut dimasukkan ke dalam Alkitab. Okey, jadi diilhami oleh Allah. Okey, Alkitab berguna untuk mengajar, menegur dan membetulkan. Boleh menolong kita belajar mengenai Tuhan, belajar mengenai kesalahan kita, menegur kita, ya. Alkitab boleh menolong kita mengikut jalan yang benar. Alkitab melatih kita menjadi murid Yesus yang lebih baik. Dan apabila kita membuat semua ini, kita akan hidup mengikuti kehendak Allah, kehendak Tuhan. Okey, seterusnya ayat 17, 2 Timotius pasal 3 ayat 17. Mari kita baca bersama. Dengan Alkitab, orang yang mengabdikan diri kepada Allah dapat dilengkapi dengan sempurna untuk melakukan segala macam pekerjaan yang baik. Apa maksudnya? Jadi, dengan Alkitab, ia melengkapkan kita dengan sempurna. Sempurna untuk apa? Dapat bercakap dengan yakin mengenai Tuhan. Kita yakin dengan apa yang betul dan apa yang salah. Kita tak perlu fikirkan, betul ke ni? Dia cakap tak betul, dia cakap betul. Macam mana ni? Tak. Kita yakin apa yang betul. Tidak boleh pergi ke sana. Cikgu dah cakap, ya saya yakin. Tidak boleh buat begini. Cikgu dah cakap, padri dah cakap, tak boleh buat macam ni. Okey, ya saya tak akan buat. Jadi kita yakin apa yang dikatakan dalam Alkitab mengenai betul dan salah. Okey. Dan Alkitab melengkapi kita, memberi keyakinan dalam melayani Tuhan. Cikgu-cikgu Sunday School semua baca Alkitab, belajar dari Alkitab, mengkaji Alkitab, barulah kami dapat mengajar kamu tentang Tuhan. Betul tak? Jadi, ia memberi keyakinan dalam melayani Tuhan. Okey, kita belajar bahawa Alkitab diberikan oleh Tuhan. Tuhan bercakap dengan kita melalui Alkitab. Kita perlu membaca Alkitab setiap hari. Alkitab menolong kita mendapat kehidupan rohani yang semakin matang. Dan firman Tuhan dalam Alkitab dapat mengubah diri kita menjadi lebih baik. Nampak tak ulat beluncas tu? Dia melalui transformasi menjadi lebih cantik, sangat cantik, ya. Jadi apabila kita membaca, mengkaji firman Tuhan, kita juga akan mengalami transformasi menjadi lebih baik. Sekian, dah habis dah ni. Kita lihat semula apa yang kita telah belajar. Segalanya bermula dengan Tuhan. Tuhan mencipta segalanya. Tritunggal, satu Bapa, satu Tuhan, tiga peribadi, Bapa, Anak dan Roh Kudus. Tuhan peduli tentang kita. Tuhan itu kudus. Dan kita hanya ada penyelamatan melalui Tuhan Yesus. Dan akhir sekali hari ini kita belajar bahawa Alkitab diberi oleh Tuhan. Tuhan yang memberikan kita Alkitab. Firman Tuhan terdapat dalam Alkitab.
Okey, ayat hafalan untuk minggu ini ialah dari 2 Timotius ayat pasal 3 ayat 16. 2 Timotius pasal 3 ayat 16. Mari kita baca bersama. Semua yang tertulis di dalam Alkitab diilhami oleh Allah dan berguna untuk mengajar yang benar, menegur dan membetulkan apa yang salah, dan untuk mengajar orang supaya hidup menurut kehendak Allah. Jadi apabila kita membaca Alkitab, kita tahu ayat hafalan ni mengajar kita, okey. Alkitab diilhamkan oleh Tuhan, dan apabila kita membaca Alkitab, ia boleh menolong mengajar kita apa yang benar, apa yang salah, menegur kesalahan kita, membetulkan apa yang kita melakukan, kesalahan yang kita lakukan, dan untuk mengajar kita, melengkapi kita supaya dapat menuruti kehendak Allah. Apabila kita hafal ayat ni, dapat sangat-sangat membantu kita. Hei, sekian saja. Sudah habis dah. Mari kita sama-sama berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus untuk pengajaran hari ini. Bantulah kami mengenali dan menyayangi-Mu lebih lagi Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Hei, sekian saja untuk hari ini. Selamat tinggal. Bye-bye. Jumpa lagi.